dengar cerita artis, Masya Allah, dia bertaubat kepada Allah. Lalu dia pakai pakaian menutup aurat. Selepas pakai itu, nama dia bom. Tawaran rupa lagi besar. Akhirnya pecah balik. Mula taubat mula. Nak buat macam tu tu payah. Kita selalu dengar, kadang-kadang lah, dululah saya pun tak ikut sangat, dengar cerita artis, Masya Allah, dia bertaubat kepada Allah. Lalu dia pakai pakaian menutup aurat. Selepas pakai tu, nama dia bom. Tawaran rupa lagi besar. Akhirnya pecah balik. Mula taubat mula. Banyak kita dengar cerita macam tu. Dan kadang-kadang kita pun tahu, kadang-kadang kita baca surat khabar lah. Contoh. Kenapa? Bila nak konsisten, nak istiqamah ni, cabaran banyak. Makin nak istiqamah, makin banyak cabaran. Contoh kita ni, Allah bagi kaya. Kaya ni bukanlah kaya sangat. Kaya dalam arti kata boleh pergi Mekah. Ikutnya boleh pergi. Sekarang ni orang kata nak pergi RM50,000. Okey, dia ada RM50,000. Plus dengan bini RM50,000, RM100,000. Dia ada lebih pada tu. Adalah RM300,000. Jadi dia boleh pergi, nak pergi Mekah. Bila dia nak pergi Mekah, kota dia dapat. Adalah orang ni, dia mikir balik. Nak pergi ke tak? Kawan ni kata, kau jangan pergi, nanti kau panggil Tok Lebah, Tok Haji, payah pula ni. Nak ni. Kau ni awal lagi, kau ni muda lagi, kau ni. Akhirnya hanya itu, daripada umur 35 nak pergi, 53 dah pergi lagi. Lajak-lajak 63. Gi, kena pakai oksigen dah macam tu. Dah rock dah. Nak tawah, nak sa'i, pakai guna skuter je lah belah atas tu. Dah, mana ada feel siarah Kaabah, pusing Kaabah ni, tawah ni. Start dengan skuter dah kuat atas tu. Tengok jauh, dekat 10 meter duk pusing, duk tengok Kaabah, tak apa kemah. Ha? Boleh, bukan tak sah. Sah, tapi maknanya kita kata, yelah, nak zikir, nak doa, nak rasa penghayatan. Wal yattawafu bil baitil atiq, tak rasa sangat. Sa'i pun sama kali tu. Oh, ni satu benda yang kita tengok. Kemudian yang kedua, bila Allah pilih hamba-hambanya yang baik untuk kembali kepadanya. Cara Allah nak tarik kita kembali pada kita ni banyak cara. Tapi jalan yang paling sikit, jalan kaya. Jalan senang. Hak tu tak ramah. Mana makin kaya, makin taat pada Allah. Itu tak ramah. Sebab itu Allah sebut, wa qalilum min ibadiyash syakur. Sikit saja daripada kalangan hamba-Ku yang benar-benar bersyukur. Tapi jalan yang paling banyak yang ditarik hamba Allah kepadanya adalah dengan jalan ujian. Siqa ilaihi bisalasilil imtihan. Ini yang disebut oleh Ibn Athaillah Sakandari. Bagaimana Allah tarik dia? Allah heret dengan rantai-rantai ujian. Dia seolah-olah baru terjaga. Allah. Tapi apa kan daya? Kena start balik. Kena ada orang yang pimpin. Akhirnya gini. Kadang-kadang kita dengar cerita-cerita masing-masing pelik, tuan-tuan. Tapi bila datang sebuah kesedaran, biasanya selepas daripada terdapat ujian-ujian yang dia hadapi. Masa itu baru dia kata, ya Allah. Dan akhir sekali, tuan-tuan, nak datang pada Tuhan, dia datang dengan hati. Kalau main paksa-paksa tak jadi. Duk heret, duk kepung dia gini-gini tak jadi. Dia daripada kehendak hati. Datang kesedaran daripada lubuk hati seseorang tu, itu baru jadi. Baru dia boleh berubah betul-betul. Kalau tak, dia tak boleh ubah. Datang daripada hati-hati. Hati nak berubah. Hati yang memikirkan. Jadi bila datang sentakan daripada hati, intibah daripada hati oleh Allah, masa itulah baru dia seolah-olah
sedar daripada lena dan lamunan kehidupan. Allahu Akbar. Kemudian ghalibnya datang kepada Allah ni seorang-seorang. Dia tak ada regu. Sebab kebaikan ni dia payuh nak ikut ramai-ramai tak. Dia kena seorang. Lepas tu dia baru pilih rakan-rakan yang baik. Yang tepat ni, maka baru berjadi.